Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Dilaila Kadir dalam Nasional 7 Pagi. 5/2019 disifatkan Perdana Menteri yang terbaik sepanjang sejarah penganjurannya sejak 1991. Menurut Tun Dr. Mahathir Mohamad, ini berdasarkan peningkatan keupayaan industri maritim dan aero angkasa negara mengeluarkan komponen untuk diekspor ke pasaran global. Penganjuran kali ke-15 ini terus menjana keupayaan syarikat-syarikat pertahanan tempatan meningkatkan kualiti dan teknologi. Saya harap dengan adanya 5 ini, maka kita akan dapat reaksi dan mungkin pelaburan dan kerjasama dengan pengusaha-pengusaha tempatan, dan ini akan meningkatkan lagi kebolehan kita dalam bidang teknologi, khususnya teknologi berkenaan dengan alatan defense. Bercakap dalam sidang media di Langkawi, Perdana Menteri turut melahirkan keyakinan rekod kejayaan penganjuran 5 akan berterusan. Terdahulu, Tun Dr. Mahathir menegaskan yang Malaysia tidak terikat dengan mana-mana negara dalam urusan pembelian aset udara termasuk helikopter. Justeru keperluan pembeliannya terpulang kepada pertimbangan kerajaan. Tawaran diterima daripada beberapa negara termasuk Rusia. Kita dulu dah beli dah Russian helikopter yang kita guna untuk bomba dan lain-lain. Dan kalau kita dapati bahawa sesuai dengan keperluan kita, kita akan beli. Kita tak terikat dengan mana-mana negara, tetapi kita pilih yang terbaik bagi kita. Ada negara-negara lain, tapi yang buat tawaran yang jelas ialah Rusia. Perdana Menteri mengulas kemungkinan kerajaan menggunakan helikopter dari Rusia bagi menggantikan Nuri milik Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM. Tun Dr. Mahathir meneruskan lawatan beliau ke Pusat Pameran Antarabangsa Mahsuri MIEC pada hari ke-5/2019. Hari ke-5/2019 menyaksikan 3.67 bilion ringgit nilai kontrak dimeterai Kementerian Pertahanan dengan pelbagai syarikat. Sebahagian besar kontrak tersebut bertujuan menyelenggara aset pertahanan sedia ada bagi memastikan tahap kesiapsiagaan pertahanan negara berada pada tahap terbaik. Kalau lihat tadi, tumpuan kita kepada MRO. Kali ini kerana kita nak maintain, repair dan juga overhaul dan pembelian aset, kita di peringkat perancangan. Kita tidak tumpu kepada pembelian aset kali ini, tapi kita lebih tumpu kepada MRO. Sebab di antaranya kerana kekangan kewangan. Tapi walaupun begitu, MOU hari ini amat memerangsangkan kalau lihat amount yang kita umumkan tadi. Kerajaan akan terus mempertimbang perolehan aset strategik baharu, mengambil kira perkembangan teknologi dan ancaman keselamatan era baharu. Mohd Sabu memaklumkannya dalam sidang media selepas menyaksikan majlis menandatangani 7 kontrak perolehan dan program kolaborasi industri antara kementeriannya dengan pelbagai syarikat. Turut berlangsung pertukaran 6 MOU, 8 surat niat LOI dan 10 surat setuju terima LOA. Selain kesemua kontrak tersebut, Mohd Sabu berkata terdapat pelbagai perjanjian dimeterai antara syarikat-syarikat sepanjang 5/2019 dengan anggaran nilai RM500 juta. Sementara itu, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Darrell Lee King optimis sasaran RM4 bilion nilai kontrak dan MOU mampu dicapai pada 5/2019 berdasarkan kepesatan sektor pertahanan dan komersial yang merupakan pemain utama dalam pembangunan industri aero angkasa. Kita nampak bahawa penglibatan MITI melalui MAIDA dan juga MATRADE akan ingin juga menaikkan kemungkinan ataupun menaikkan harapan di mana kita dapat mencapai 4 bilion ini.
Kita juga nampak NICO, National Aerospace Coordinating Center yang diketuai oleh Samsul daripada MITI, yang membawa challenge ataupun cara yang lain berbeza daripada lima yang sebelum ini, di mana beliau telah mengkoordinasikan bersama dengan local players, the private sector. Sebab private sector ini adalah penting. Mereka adalah driver berkaitan dengan lima, dan mereka juga membawa dan membawa kepada pasaran ataupun kepada possible investor ataupun vendors and purchaser dengan produk-produk yang mereka ada. Kita nampak di sini Bosted pun menunjuk kebolehan mereka dalam industri maritime. Kita juga baca di mana CTRM, kita nampak CTRM ada di sini untuk menunjuk juga kebolehan mereka dalam industri industri aerospace yang kita ada. Dan saya percaya dan kita harap bahawa 4 bilion ini yang telah disebut oleh Perdana Menteri akan dicapai tahun ini. PNB mengagihkan dividen berjumlah RM15 bilion bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2018. Pengerusi kumpulan PNB, Tan Sri Dr. Zeti Akhtar Aziz berkata jumlah itu yang terbesar pernah diagihkan sejak penubuhan syarikat pengurusan dana itu 40 tahun lalu. Dua dana harga tetap iaitu Amanah Saham Malaysia ASB2 merekodkan pengagihan pendapatan sebanyak 6 sen, manakala Amanah Saham Malaysia ASM RM5.50 sen seunit. PNB turut mengumumkan agihan pendapatan bagi tiga dana harga berubah. ASN Equity 3 mencatatkan pengagihan pendapatan sebanyak RM4.10 sen, ASN Imbang 2 berjumlah RM4.20 sen, manakala 5 sen bagi ASN Saras 1. We will do our best to continue navigating these uncertain times to deliver returns to our unitholders. And while PNB will remain focused on creating value to our unitholders, investors also need to understand the risks in the financial marketplace. Our distribution of income depends on the performance of our investments, which in turn depends on the climate, investment climate that we are operating in. Beliau bercakap pada sesi taklimat prestasi kewangan 2018 dan pengumuman pengagihan pendapatan bagi lima dana itu di Ibu Negara. Tambahnya, untung bersih syarikat yang kekal stabil pada RM17 bilion bagi tahun kewangan sama membolehkan pembayaran dividen dan bonus diagihkan bagi 14 dana di bawah pengurusannya. Selain itu, aset di bawah pengurusan pula meningkat sebanyak 6.9% iaitu RM298.5 bilion dari RM279.2 bilion tahun sebelumnya. Agihan 50% hasil cukai pelancongan bagi 2018 sudah disalurkan kepada kerajaan negeri seperti dijanjikan kerajaan setakat bulan ini. Menteri Kewangan Lim Guan Eng melalui satu kenyataan memaklumkan kerajaan telah menepati janji dengan mengagihkan kutipan kepada semua negeri berjumlah RM67.74 juta. Guan Eng berkata antara kerajaan negeri yang menerima 50% hasil cukai pelancongan yang terbanyak adalah Sabah sebanyak RM12.67 juta dan Pulau Pinang RM10.98 juta.
diikuti Sarawak 2.58 juta ringgit, Negeri Sembilan 2.47 juta ringgit, Perak 1.25 juta ringgit dan Terengganu 1.03 juta ringgit. Katanya ini membuktikan kerajaan tidak akan bertindak seperti dakwaan Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan Sarawak, Dato' Abdul Karim yang sebelum ini menuduh kerajaan mengagihkan hasil cukai pelancongan hanya kepada Sabah tetapi tidak kepada Sarawak. Laporan yang dibuat Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia Suhakam mengenai insiden di Wang Kelian, Perlis boleh diguna sebagai rujukan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI terhadap kem pemerdagangan manusia tersebut. Bagaimanapun, Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata ia terpulang kepada keputusan Suruhanjaya untuk menerima laporan Suhakam atau sebaliknya. Jelas Tan Sri Muhyiddin, pihaknya tidak akan mencampuri urusan siasatan kes tersebut. Katanya RCI telah menjalankan siasatan selama 3 hingga 4 minggu dan mempunyai 6 bulan untuk menyelesaikan laporan mereka. Jadi walaupun Suhakam dah buat dia punya finding dan sebagainya, saya fikir agak saya tak boleh mendahului apa hasil yang akan dicapai dalam siasatan yang dibuat oleh Suruhanjaya Diraja Wang Kelian ini. Jadi sementara itu tak apalah, kalau itu dah ada satu laporan mungkin boleh kita gunakan sebagai asas, dan sama ada Suruhanjaya Diraja mau merujuk kepada finding yang dibuat oleh Suhakam, itu terserah pada mereka. Mesti ada dia punya asas dan kriteria tertentu yang mereka perlu gunakan untuk menentukan maklumat itu sahih, ada asas-asas yang kukuh dan sebagainya. RCI dijangka menyiapkan laporannya pada September tahun ini. Malaysia dan Belanda terus bekerjasama dalam mencari keadilan bagi mangsa tragedi pesawat MH17 dan waris mereka. Justeru pasukan penyiasatan bersama terus bekerjasama untuk membuktikan kebenaran dan menahan pelaku yang bertanggungjawab. Perkara itu dinyatakan dalam kenyataan bersama Menteri Luar Dato' Saifuddin Abdullah dan Menteri Luar Belanda Stef Blok selepas mengadakan mesyuarat dua hala di Putrajaya. Selain itu, Malaysia dan Belanda turut membincangkan kerjasama dalam bidang pengeluaran dan penggunaan minyak sawit. Stef Blok yang dalam rangka lawatan kerja sehari ke negara ini juga menyatakan komitmen untuk meningkatkan hubungan perdagangan dan pelaburan bagi kedua-dua negara. Kementerian Pendidikan dalam perancangan memperkenalkan program sekolah tanpa tunai di negara ini. Jelas menterinya Dr. Mazli Malik, inisiatif tersebut bakal digerakkan antara kementerian dan Bank Simpanan Nasional BSN. Cashless school. Itu juga di dalam pipeline kita yang mana usaha sama kami dengan BSN. Dan tadi kita telah mendapat persepakatan dasar untuk melakukan pilot projek di beberapa sekolah yang terpilih. Sekarang ini memang ada sekolah yang telah pergi ke arah apa ni cashless. Contohnya di sekolah asli Bukit Lanjan. Dan sekarang ini kita nak cuba kembangkan di sekolah-sekolah lain juga. Dr. Mazli ditemui selepas menyempurnakan Majlis Anugerah Skim Galakkan Simpanan Pelajar SGSP 2019 di Putrajaya. Saksi ke-24 inkuest prosiding kematian Muhammad Adib Muhammad Kasim menolak cadangan peguam Shazlin Mansur mengenai anggota bomba itu ditarik keluar dari kenderaan semasa bertugas dalam insiden rusuhan Kuil Sri Maha Mariaman tahun lalu. Pakar Perubatan Forensik Hospital Kuala Lumpur, Dr. Ahmad Hafizam Hasmi berkata ia berdasarkan rakaman video kejadian berdurasi 46 saat yang dikemukakan di mahkamah menunjukkan Muhammad Adib masih berada di dalam van EMRS dari saat pertama sehingga ke saat 28. Rakaman video berkenaan kemudiannya beralih untuk merakam perkara lain di tempat kejadian dari saat 28 sehingga tamat dan tidak menunjukkan apa yang berlaku di kawasan van EMRS. Katanya ketika menjelaskan kepada Hakim Rofiah Muhammad dalam tempoh 18 saat terakhir tersebut, arwah Adib telah mendapat kecederaan yang dialaminya dan kemudiannya ditemui dalam keadaan cedera.
Tempoh tersebut dilihat amat singkat untuk membolehkan pelbagai perkara berlaku, termasuk kemungkinan arwah Adib ditarik dari van dan kemudiannya diserang. Jelasnya, sekiranya mangsa ditarik, pelaku perlu mencengkam sebarang anggota badan Muhammad Adib yang boleh dipegang. Namun dalam pemeriksaan klinikal dan bedah siasat, tiada tanda cedera lebam yang berpadanan dengan kesan cengkaman. Bagi hari ke-19 inkuest prosiding kematian Muhammad Adib, sebanyak 25 saksi telah dipanggil bagi membantu siasatan. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan Dewan Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC Sri Sendayan sebagai pusat penamaan calon bagi pilihan raya kecil PRK Dun N27 Rantau. Pengerusi SPR Azhar Azizan Harun dalam kenyataan media mengingatkan calon masa untuk mengemukakan kertas penamaan adalah bermula jam 9 pagi hingga 10 pagi pada 30 Mac. SPR turut mengingatkan bakal calon yang telah membayar deposit pilihan raya agar membawa resit pembayaran deposit pada hari penamaan calon sebagai bukti bayaran. Untuk memastikan proses penamaan calon berjalan aman, harmoni serta tiada gangguan, semua pihak diminta sentiasa mematuhi undang-undang dan arahan yang dikeluarkan SPR, Polis Diraja Malaysia PDRM dan pihak berkuasa tempatan PBT. Orang ramai juga dilarang menunggu atau berada dalam jarak 50 meter dari sempadan pusat penamaan calon. SPR berharap proses penamaan calon berjalan lancar dan tidak mengganggu ketenteraman serta keselamatan awam. Penubuhan kemudahan gas cecair asli LNG mikro pertama di Malaysia oleh Sabah Energy Corporation SEC di Taman Perindustrian Kota Kinabalu KKIP akan merancakkan lagi pertumbuhan ekonomi Sabah. Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Syafiee Afdal berkata kemudahan LNG mikro itu bukan sahaja memenuhi keperluan tenaga industri, perusahaan dan pengguna komersial di seluruh negeri, malah membolehkan pengguna mendapat manfaat daripada bahan bakar yang bersih dan lebih murah pada harga kompetitif. Langkah yang harus diambil ya, ialah untuk pastikan supaya pembangunan industri di peringkat negeri Sabah ini akan dapat kita matangkan dan memanfaatkan resources yang kita punyai, contohnya dari segi gas dan juga minyak. Beliau ditemui selepas pelancaran kemudahan LNG mikro pertama di KKIP Kota Kinabalu. Dilancarkan pada 2016, kemudahan ini membekalkan 25 juta tan metrik gas kepada syarikat-syarikat industri kecil dan sederhana dan telah melakukan penghantaran pertamanya ke Lahad Datu baru-baru ini. Datuk Syafiee berkata projek ini menunjukkan keupayaan GLC tempatan bekerjasama dengan syarikat multinasional Zhangjiagang Furui Special Equipment Company Limited dari China yang bertindak sebagai pelabur dan penyedia teknologi. Pilihan Nasional 7 diteruskan dengan laporan lintas langsung dari Sabah. Raswin Setia telah bersedia di studio RTM Kota Kinabalu. Silakan Raswin. Terima kasih Dilaila di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan akan memperhebat galakan dan dorongan penglibatan usahawan di negeri ini mengenai kepentingan sektor industri terhadap pembangunan negeri. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Perdagangan dan Perindustrian, Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Tangau berkata ia bagi memastikan sasaran 30% keluaran dalam negara kasar KDNK di negeri ini tercapai. Menurut Datuk Seri Madius, bagi tempoh Januari hingga Disember tahun lalu, sektor perindustrian hanya menyumbang 7.2% atau RM6 bilion kepada KDNK Sabah berbanding RM80 bilion yang dicapai oleh negeri dan RM1 trilion oleh Malaysia.
Beliau ditemui RTM selepas meresmikan Festival Industri Kecil Sabah FIKS peringkat daerah Tongod di Tongod. Festival dianjurkan bersama oleh Kementerian Perdagangan dan Perindustrian Sabah, Jabatan Pembangunan Perindustrian dan Penyidikan serta Pejabat Daerah Tongod. Dalam perkembangan berkaitan, beliau berkata kerajaan ketika ini dalam usaha mempelbagaikan program melibatkan pengusaha industri kecil dan sederhana IKS bagi mempertingkat jumlah pengeluaran ekspor serta kontena dari pelabuhan di negeri ini. Pihaknya menyasarkan 500 ribu kontena ke pasaran antarabangsa bagi tempoh setahun agar dapat menarik pengendali perkapalan untuk beroperasi di Sabah khususnya di Pelabuhan Sepanggar Kota Kinabalu. Ketika ini sebanyak 22 ribu syarikat di negara ini berdaftar dengan Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia MATRED. Daripada jumlah itu, 400 daripadanya adalah syarikat yang berasal dari Sabah. Rakan Taulan yang ingin memberi penghormatan terakhir kepada mendiang Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, Datuk Stephen Wong Tien Fat, boleh berbuat demikian di Rumah Pengurusan Mayat Fuk Lui Siu, Kota Kinabalu hari ini. Menurut kenyataan setiausaha politik mendiang Pun Jin Ze, rakan Taulan boleh berbuat demikian sebelum jasad mendiang diterbangkan ke sandakan esok untuk upacara rasmi dan penghormatan terakhir. Datuk Stephen yang merupakan ahli Parlimen Sandakan dan ahli Dewan Undangan Negeri Adun dilantik meninggal dunia di Kota Kinabalu pada pukul 12.15 tengah hari semalam selepas mendapatkan rawatan di Hospital Queen Elizabeth I Kota Kinabalu akibat serangan jantung. Dalam perkembangan berkaitan, Naib Pengerusi DAP Sabah Datuk Frankie Pun Meng Fong memberitahu mendiang yang juga pengerusi DAP Sabah merupakan seorang pemimpin yang rajin berkhidmat dan bekerja keras sejak dilantik sebagai wakil rakyat. Pihak DAP Sabah akan bermesyuarat dalam masa terdekat bagi membincangkan hala tuju parti berkenaan selepas pemergian mendiang. Pemandu teksi, bas berhenti-henti dan pemandu bas sekolah disaran untuk mendaftar dan mencarum dengan Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso menerusi Skim Bencana Kerja Pekerjaan Sendiri SPS. Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri George Hugh Vun Zin berkata langkah itu penting bagi memastikan mereka mendapat perlindungan sewajarnya khususnya ketika bekerja. Menurut George Hughes, skim berkenaan memberi faedah perlindungan seperti faedah perubatan, hilang upaya sementara dan kekal, elaun layanan sentiasa, faedah orang tanggungan, faedah pemulihan dan faedah pinjaman pendidikan. In the future, yang sesiapa yang belum daftar ataupun siapa yang tidak tahu, saya harap kita boleh buat program di lain tempat yang macam begitu. Dan supaya kalau boleh, semua ini driver dapat register. Sebagai ahli. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan program taklimat Skim Bencana Kerja Pekerjaan Sendiri SPS Anjuran Perkeso Sandakan dengan Lembaga Pelesenan Kenderaan Perdagangan Sandakan di Sandakan. Berdasarkan rekod statistik Pejabat Perkeso Sandakan, sejak Jun 2017 sehingga kemarin, seramai 72 orang pemandu teksi, pemandu bas dan perkhidmatan e-hailing di daerah itu berdaftar di bawah Akta Keselamatan Sosial Pekerjaan Sendiri 2017. Dalam majlis ini, George Hugh turut menyampaikan cek sumbangan kepada Perkeso Sandakan untuk bayaran caruman bulan pertama kepada 300 pemandu teksi, bas berhenti-henti dan pemandu bas sekolah dalam daerah Sandakan. Golongan belia di Pulau Sebatik disaran menubuhkan koperasi untuk dijadikan platform mengusahakan penanaman kelapa pandan di kawasan itu. Pembantu Menteri Pembangunan Infrastruktur Sabah yang juga wakil rakyat kawasan Sebatik, Dato' Abdul Muiz Picho berkata masih banyak kawasan tanah yang belum diusahakan di Pulau Sebatik yang sesuai untuk penanaman kelapa pandan. Dato' Abdul Muiz optimis penanaman kelapa pandan mampu memberi pulangan lumayan kepada golongan belia sekaligus menjana ekonomi penduduk pulau itu.
dalam ucapan saya menggalakkan kepada beliau-beliau dan beliau Wanis supaya menubuhkan satu koperasi di Pulau Sebati ini. Dan apa yang paling penting, tengok yang mana tanah-tanah kosong. Barangkali mungkin kita boleh tanam kelapa, mungkin kita boleh tanam pisang Sabah dan sebagainya. Kerana ini semua hasil pendapatan semuanya. Dato' Abdul Muiz berkata demikian dalam Majlis Perasmian Koperasi Emas, Kopemas Tawau Sabah Berhad, Cawangan Kampung Bergosong, Pulau Sebatik di Tawau. Mengenai Kopemas, beliau menyambut baik usaha koperasi ini untuk membuka perniagaan barangan runcit secara borong di kawasan Pulau Sebatik bagi memudahkan penduduk mendapatkan barangan pada harga yang murah tanpa perlu keluar ke tanah besar. Kopemas merupakan cawangan kelima diwujudkan dan memiliki aset yang kukuh. Terdahulu ketika berucap, Presiden Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad, Angkasa, Dato' Abdul Fattah Abdullah berkata, gerakan koperasi di negara ini memainkan peranan penting dalam menyumbang hasil kepada negara. Ini terbukti apabila sejumlah RM42 bilion pendapatan gerakan koperasi disumbang kepada perolehan keluaran dalam negara kasar, KDNK, tahun lalu. Ini sumbangan sektor koperasi dan kita ada modal ahli koperasi iaitu syak saham ahli koperasi lebih daripada 14 bilion. Aset saja hampir 150 bilion. Ini gerakan koperasi memang satu gerakan yang boleh memainkan peranan atau memberikan manfaat kepada ahli-ahli dan juga menyumbang kepada pembangunan ekonomi negara. Untuk rekod, terdapat 14,000 koperasi di seluruh negara dengan keanggotaan 6.5 juta ahli. Sabah perlu menubuhkan sebuah lembaga khusus yang bertanggungjawab dalam memperkasa industri kreatif di negeri ini. Pengerusi Institut Kajian Pembangunan Sabah IDS Tan Sri Simon Sipaun berkata, perwujudan lembaga itu perlu diletakkan di bawah jabatan Ketua Menteri JKM bagi tujuan pemantauan. Tan Sri Simon berkata sebelum ini IDS pernah mencadangkan penubuhan lembaga itu bertujuan menggalak, mempromosi dan menyokong industri kreatif di Sabah. Katanya ia sekaligus memberi nasihat kepada menteri yang bertanggungjawab mengenai hal berkaitan industri berkenaan. Tan Sri Simon berucap merasmikan seminar komuniti kreatif luar bandar Sabah membangun dan menggiatkan komuniti luar bandar melalui seni dan kreativiti di Kota Kinabalu. Beliau berkata kekurangan mekanisme khusus untuk membangunkan potensi industri tersebut. Selain pemahaman terhad terhadap industri kreatif menyebabkan industri berkenaan kurang berkembang. Tan Sri Simon berkata Sabah tidak ketandusan bakat kreatif, hanya tiadanya platform yang khusus menyukarkan mereka mengetengahkan bakat. Beliau berharap seminar ini menjadi medium kepada penggiat industri kreatif di Sabah menyampaikan pandangan dan cadangan, seterusnya membangunkan industri berkenaan. Pelajar lepasan sekolah yang ingin melanjutkan pengajian ke institusi pengajian tinggi IPT, khususnya IPT swasta IPTS, diingatkan supaya menghubungi institusi itu terlebih dahulu sebelum membuat pilihan. Pengarah Kolej Politek Mara KPTM Cawangan Sempurna Saiful Kahar Sharif berkata, langkah itu penting bagi mengelak tertipu dengan helah segelintir IPT yang mendakwa pelajar akan mudah mendapat pekerjaan sekiranya mengikuti pengajian di institusi tersebut. Menurut Saiful Kahar, taktik berkenaan sering digunakan sesetengah IPTS bertujuan mengaut keuntungan dan bukannya menjamin peluang pekerjaan kepada pelajar yang mengikuti pengajian di institusi mereka. Tindakan semakian bukan sahaja meningkatkan jumlah pengangguran dalam kalangan pelajar, malah membebankan golongan berkenaan dengan kos pengajian yang tinggi. Beliau berucap sempena upacara menandatangani persetujuan kolaborasi antara Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Kudat 2 dengan Kolej Politik Mara KPTM, Cawangan Sempurna di Foya SMK Kudat 2 Kudat. Majlis menandatangani kolaborasi ini disaksikan Pembantu Menteri Pelajaran dan Inovasi Negeri Sabah, Muhammad Muhammarin. KPTM diwakili Saiful Kahar, manakala SMK Kudat 2 diwakili Pengetua Cemerlangnya Nurul Izzati Afandi Cigani. Terdahulu dalam ucapan perasmiannya, Muhammad berkata kementeriannya sentiasa menyokong usaha IPTE yang menjalin kolaborasi dengan sekolah-sekolah luar bandar di negeri ini demi meningkatkan tahap akademik sedia ada. Usaha itu bermaksudlah menawarkan bantuan kewangan kepada pelajar yang tergolong dalam kumpulan isi rumah berpendapatan 40% terendah B40 namun layak melanjutkan pengajian ke IPT. Sekian berita dari Sabah pagi ini. Kembali kepada Dilaila di Angkasa Puri. Silakan.
Baik, terima kasih Raswin, laporan dari negeri di bawah bayu. Sekarang langsung bersama dengan Rosila Talaha di RTM Kuching. Silakan Rosila. Terima kasih Dilaila. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Operasi pemadaman kebakaran hutan tanah gambut di Lubuk Biasau, Limbang yang memasuki hari ketujuh semalam ditamatkan serta-merta. Ini berikutan kejayaan pasukan bomba dari Balai Bomba dan Penyelamat Limbang mengawal kebakaran yang dilaporkan berlaku sejak seminggu lalu. Menurut Ketua Zon 7 Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Edmund D. Mahai Amboh berkata, kebakaran hutan tanah gambut setakat semalam dapat dipadamkan sehingga 80% dan pasukannya bertungkus lumus memastikan kebakaran berjaya dipadam sepenuhnya. Beliau yang dihubungi RTM Limbang memberitahu hujan lebat juga telah memudahkan lagi proses pemadaman saki-baki kebakaran. Dedahnya, walaupun operasi telah ditamatkan sepenuhnya pukul 3.10 petang, namun pihak bomba akan melakukan pemantauan berterusan di kawasan tersebut melalui pasukan bomba sukarela PBS. Operasi pemadaman bagi hari terakhir melibatkan 7 anggota bomba dibantu 15 anggota dari PBS Gabungan Bakti dan PBS Seberang Kedai. Sebelum ini dilaporkan, ekoran cuaca panas melampau dan kering sejak 3 minggu lepas telah menyebabkan beberapa kawasan hutan dan tanah gambut di bahagian utara Sarawak mengalami kebakaran berpanjangan, termasuk di Lubuk Piasau yang telah memusnahkan hampir 93 hektar keluasan hutan di kawasan tersebut. Kira-kira 1,000 orang warga Miri disasar untuk turut serta dalam program 501 Cleanup Day Miri 2019 pada 1 Mei depan dalam usaha mewujudkan kesedaran jangka panjang pentingnya menjaga dan mengekalkan kebersihan persekitaran Bandaraya Miri. Ahli Dewan Undangan Negeri Pujut Dr. Ting Tiong Chun berkata, program yang dianjurkan oleh Badan Bukan Kerajaan NGO Mirimi itu juga bagi mempromosi Miri sebagai sebuah bandaraya peranginan yang bersih untuk menarik lebih ramai kehadiran pengunjung. What we want to do also, as I say, we want to educate the people. So we are going to separate the waste, separate the collection into two parts. One is real waste, rubbish. The other one is recycled things. So if you collect rubbish, then you put into the rubbish bag. And if you have recycled, then we collect, put in separately into a separate bag. Like the plastic or the aluminium can, aluminium can, the bottles and all those things into separate. So we will provide separate bag, separate color. Bercakap dalam sidang media di Miri, katanya program itu juga mendapat sokongan daripada Kementerian Tenaga, Sains, Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim. Jelasnya, program yang diadakan menggunakan konsep kebersihan yang diamalkan di negara Australia untuk mendidik masyarakat menitikberatkan aspek kebersihan, terutama pengurusan sampah. Katanya, lokasi pembersihan akan ditentukan sendiri oleh kumpulan peserta yang terlibat. Mengulas lanjut, Dr. Ting berkata ia merupakan langkah awal bagi meningkatkan kesedaran masyarakat yang boleh diadakan dalam skala lebih besar dan diperluas ke bandar-bandar lain pada masa akan datang. Beliau berharap program itu akan mendapat respon positif daripada masyarakat setempat, termasuk agensi-agensi kerajaan, syarikat persendirian dan badan-badan agama bagi menyebar luas amalan berkenaan. Seramai 30 pengamal media tempatan daripada pelbagai agensi menyertai taklimat berkaitan inisiatif pembangunan ekonomi digital di negeri ini. Taklimat Anjuran Sarawak Multimedia Authority SMA itu bertujuan untuk mengukuhkan pemahaman pihak media dan mendedahkan beberapa informasi terkini berkaitan dengannya. Menurut Pengurus Besar SMA Dr. Zaidi Razak, pihaknya mengiktiraf kepentingan media dalam usaha menyedia dan membina pengetahuan masyarakat berkaitan inisiatif pembangunan ekonomi digital. Without media, we cannot transmit or propagate the idea to the people. Right? That's why we need the media to be our close partner in this initiative, especially in the digital inclusivity. How to get people without the media, of course, we cannot have our own people to disseminate these informations to the people. Tambahnya, sokongan pihak media juga akan memastikan misi tersebut berjaya sekaligus mengangkat kualiti hidup masyarakat dalam dunia ekonomi digital. Beliau ditemui media pada taklimat media mengenai ekonomi digital di Kuching.
Kementerian Pelancongan Indonesia dengan kerjasama Konsulat Jeneral Indonesia di Kuching dan Kerajaan Sarawak akan menganjurkan Festival Wonderful Indonesia di Tebingan Kuching bermula hari ini hingga Ahad. Ia bertujuan untuk memperkukuh hubungan antara Indonesia dan Malaysia sebagai negara serumpun. Bercakap pada sidang media di Kuching, Penolong Timbalan Pengarah Kementerian Pelancongan Indonesia bagi wilayah Borneo, Sarawak, Sabah dan Brunei, Novi Rahayu berkata acara ini juga bertepatan dengan agenda warisan pintar Old Kuching yang dianjurkan oleh Dewan Bandaraya Kuching Utara di tempat yang sama. Festival ini memberi manfaat kepada kedua-dua pihak yang mana Indonesia boleh berkongsi destinasi pelbagai budaya yang mereka miliki, manakala rakyat Sarawak dapat menikmati keindahan hiburan, permainan dan persembahan menarik oleh artis terkenal Indonesia, Cita Citata. Beliau berkata pelawat di gerai Indonesia juga boleh memburu pakej pelancongan yang berpatutan untuk menikmati destinasi Indonesia yang eksotik dengan melawat sudut pelancongan. Manakala bagi pengumpul barangan tulen seperti kerap tangan dan seni mengait, boleh berkunjung ke sudut kerap tangan. Pengunjung juga boleh menikmati sentuhan tangan refleksologi yang berkemahiran tinggi dan merasakan herba semula jadi di sudut spa dan jamu. Cita-citata akan membuat persembahan pada Sabtu bermula pukul 10 malam. Pasukan Projek Seri Kenyalang PSK dari Sarawak sekali lagi muncul juara pada kejohanan bola baling terbuka Sarawak 2019 yang diadakan di Kuching semalam. Kemenangan itu melayakkan mereka membawa pulang piala pusingan, wang tunai RM1,500 serta pingat. Kejayaan ini sekaligus menjadikan PSK mewakili Sarawak ke kejohanan bola baling terbuka Sabah pada September depan. Juara bertahan itu mengalahkan pasukan sandakan dari Sabah dalam pertandingan akhir yang sengit dengan kutipan gol 19-14. Sementara itu, pasukan sandakan yang muncul naib Johan pula memenangi wang tunai RM1,000 dan piala. Tempat ketiga dimenangi oleh pasukan bola baling Kota Kinabalu yang membawa pulang hadiah wang tunai RM500. Sebanyak 30 pasukan mengambil bahagian dalam kejohanan 3 hari itu. Baiklah, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya, kita kembali bersama Dilaila. Silakan. Baik, terima kasih Nur Sila Talaha. Seterusnya, kita langsung ke Pusat Pengurusan Trafik Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM bersama dengan pegawainya Ashraf Rohan bagi mengetahui perkembangan trafik semasa. Silakan Ashraf. Baik, terima kasih. Untuk keadaan trafik pada pagi ini, alhamdulillah keadaan trafik di bahagian utara, selatan dan juga timur kelihatan masih lagi lancar tanpa ada sebarang insiden major yang berlaku sejak dari awal pagi tadi. Begitu juga dengan keadaan trafik di sekitar Lembah Kelang pada musim cuti persekolahan ini. Keadaan trafik dilihat masih lagi terkawal berbanding kebiasaannya di lokasi-lokasi biasa, namun di lebuh raya Kesas atau E5 sekitar persimpangan Highcom, keadaan trafik seperti yang anda saksikan pada waktu ini kelihatan sedikit sibuk di sekitar Kota Kemuning terus ke persimpangan Highcom. Seluruhnya tinjauan trafik di lebuh raya NKVE atau E1 sekitar Shah Alam, keadaan trafik dapat disaksikan juga kelihatan masih lagi sedikit sibuk dan bertali arus dari Shah Alam ke arah Subang. Sementara keadaan trafik di lebuh raya NPE atau E10 sekitar Seri Pantai, keadaan trafik dapat disaksikan pada waktu ini kelihatan sedikit sibuk dan ada kalanya perlahan di sekitar Pantai Dalam terus ke arah Bangsa. Berada dengan tinjauan trafik di bahagian utara di Jambatan Pulau Pinang atau E36 sekitar permulaan jambatan, keadaan trafik dapat disaksikan kelihatan masih lagi sibuk di sekitar selepas Bazar Tol terus ke arah Pulau. Seluruhnya tinjauan trafik di Lebuh Raya Plus di bahagian selatan, keadaan trafik di sekitar Pedas Linggi kelihatan masih lagi bergerak lancar di kedua-dua arah. Trafik juga dilaporkan lancar di sekitar Nilai dan juga lancar di sekitar Aikroh. Dan akhir sekali, tinjauan trafik di bahagian timur di Lebuh Raya LPT Fasa 2 sekitar Plaza Tol Kuala Terengganu, keadaan trafik juga dilihat masih lagi lancar di sepanjang Lebuh Raya kedua-dua arah. Trafik juga dilaporkan lancar di sekitar Lebuh Raya LPT Fasa 1 dan juga Lebuh Raya KL Karak. Baiklah, saya kira setakat saja dalam grafik saya, Ashraf Rohan dari Lembaga Lebuh Malaysia, dan kita kembali ke Angkasa Puri.
Bantuan bakal disalurkan kepada 47 penduduk daripada 13 keluarga mangsa insiden ribut di Gombak. Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Hanayuh berkata bantuan merangkumi khemah, barangan penjagaan kebersihan, makanan dan keperluan asas lain. Kesemua mangsa ditempatkan di pusat pemindahan sementara di Dewan Orang Asli Kampung Gombak Utara Batu 11 Gombak. Bantuan kita kena menilai dulu kerosakan daripada pihak persekutuan. Kerosakan setiap rumah maksimumlah RM5,000 tetapi tertakluk kepada kerosakan. So kita akan menilai, JKM akan mengendalikan semua dengan mangsa-mangsa kat sini. Beliau bercakap kepada pemberita selepas membuat lawatan di pusat pemindahan itu. Selain itu, kementeriannya akan menghantar pengawal psikologi pagi ini bagi memberikan bantuan kaunseling kepada mangsa yang menghadapi trauma. Daripada kejadian itu, dua mangsa kritikal akibat terkena renjatan elektrik kini sedang dirawat di Hospital Selayang. Lembaga Kemajuan Kelantan Selatan Kesedak menerima keputusan pihak Majlis Amanah Rakyat MARA yang mahu menutup satu-satunya pusat pengajian tinggi yang terdapat di kawasan Hulu Kelantan. Kolej Politek MARA Kesedak yang terletak di Gua Musang Kelantan dan beroperasi sejak 8 tahun lalu bakal ditutup April ini selepas MARA tidak lagi mampu menanggung kerugian kos operasinya. Pengerusi Kesedak, Datuk Sazmi Miah berkata pihaknya sudah mencuba sedaya upaya untuk membantu KPTM Kesedak namun usaha itu gagal apabila berdepan masalah kekurangan pelajar. Selain pinjaman dana pendidikan serta kursus yang ditawarkan oleh KPTM Kesedak tidak bersesuaian dengan belia di kawasan luar bandar. Bagaimanapun, pihaknya tidak akan membiarkan kawasan Kelantan Selatan kehilangan hak pendidikan. Ke arah itu, pihaknya akan memikirkan cadangan atau pusat kemahiran bersesuaian bagi mengisi kekosongan fasiliti tersebut. Masalah kewangan yang dihadapi oleh KPTM. Jadi kita kata, okey, lagi satu ialah banyak kursus yang dibuat di KPTM itu mungkin tidak bersesuaian dengan kalangan generasi kita dekat sini. Maksudnya mungkin pengurusan perniagaan adalah tidak sesuai dengan kawasan yang 90%-nya pertanian. Jadi kadang-kadang itu di antara yang kita telah bincang dan insya-Allah kita pun ada perancangan lain untuk mengganti KPTM tersebut. Beliau ditemui pemberita selepas program Turun Padang, pengerusi Kesedak di Sungai Asap, Gua Musang, Kelantan. Seramai 187 pelajar yang berada dalam semester 3 hingga 5 kampus itu telah diarahkan untuk melapor diri di kampus KPTM Kuantan dan Kota Baru. Karnival Institusi Pendidikan MARA 2019 di Alosta, Kedah berjaya menggamit kehadiran hampir 20,000 pengunjung. Rata-ratanya merupakan pelajar lepasan sekolah dan berkonsep mohon dan tawa, seramai 560 pengunjung yang layak terus ditawarkan melanjutkan pelajaran di 10 institusi pengajian tinggi di bawah agensi tersebut. Menurut Timbalan Pengarah MARA Kedah, Zahril Effendi Muhammad, pada karnival 2 hari, pelajar hanya perlu membawa kad pengenalan, sijil kelulusan dan boleh memohon secara terus atau mengisi borang secara dalam talian. Antara institusi pengajian yang terlibat dalam karnival tersebut, Universiti Kuala Lumpur, Kolej Universiti Politek MARA, German Malaysian Institute, Kolej MARA, Kolej Kemahiran Tinggi MARA dan GIAT MARA. 260 ini telah lepas SPM yang telah kita offer. Dan lepas tu daripada 560 tu dia boleh dapatkan dia punya tajaan daripada mana-mana yang kita offer lah. Yang of course lah yang option pertama daripada bahagian penjuran pelajaran MARA sendirilah. Yang kedua kita ada PTPTN. Dan yang ketiga untuk B40 dan ke bawah kita ada zakat yang mana diorang pun ada memberi tajaan pelajaran kepada yang berkelayakan. Seramai 8 orang kaunselor turut berada di karnival berkenaan bagi membantu pemohon membuat pilihan bidang yang bersesuaian.
Kebanyakan pelajar yang datang ke sini, kebanyakannya memang tidak tahu daripada arah tuju, iaitu tidak tahu nak memilih jurusan mana yang bersesuaian. Jadi melalui ujian minat kerjaya ini, mereka dapat melihat personaliti dan pilihan program yang lebih bersesuaian lah. Saya datang sini untuk mencari elang di Kolej Politeknik Mara. Dia boleh, dia bagi banyak bantuan kepada semua pelajar. Saya datang sini dah buat pilihan memilih KPTM Mara. Karnival ini bukan hanya tertumpu kepada pelajar lepasan SPM. Ia turut menawarkan kursus kemahiran jangka pendek menerusi Giat Mara. Saya berminat untuk belajar untuk menambah pengalaman, menambah skill dalam hidup saya lah. Saya sebenarnya saya lepasan daripada Universiti Teknologi Mara. Bila saya lepas tu, saya ke alam pekerja, alam semua. Jadi macam saya rasa saya perlu tambah lagi kemahiran yang ada lah. Selain pameran turut diadakan, demonstrasi menghias kek dan ceramah motivasi daripada alumni Maktab Rendah Sains Mara MRSM yang telah berjaya. Pharma Melaka keluarkan 9 notis peringatan kepada peniaga yang gagal mempamer label penggeredan, pembukusan dan pelabelan GPL pada produk jualan pertanian yang dijual dalam satu operasi di Pasar Borong, Batu Berendam. Menurut pengarah Pharma Negeri, Cik Samudin Hassan, notis dikeluarkan di bawah Akta Pharma 141/1965. Label GPL penting bagi mengelak kekeliruan dalam kalangan pengguna terhadap barangan yang dibeli kerana ia menjelaskan maklumat keluaran negara asal, grade, saiz dan harga hasil pertanian terlibat. Pemeriksaan itu mendapati hanya 50% daripada peniaga yang menjual hasil pertanian di Pasar Borong itu mempamerkan label GPL. Terlalu sibuk antara alasan yang diguna, peniaga yang ingkar. Sebenarnya boleh mengambil ataupun mengenakan sita pada mereka-mereka ni, barangan ini boleh kita rampas dan kita akan buat siasatan. Sama ada dia barangan ini kita bawa ke satu tempat yang untuk kita tahan supaya dia ni untuk dari segi pematuhan lah. Tapi hari ini kita membagikan 9 notis kesalahan ataupun pelanggaran peraturan kepada mereka. Operasi ini turut melibatkan beberapa agensi lain termasuk LKIM, Suruhanjaya Syarikat Malaysia, SSM, JPJ, KPDN HEP, Immigration, Polis dan Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya. Seorang pegawai kanan polis berpangkat Assistant Superintendent ASP didakwa di Mahkamah Session Shah Alam atas pertuduhan meminta suapan berjumlah RM1.5 juta sebagai balasan menyelesaikan kes pengedaran dadah kira-kira 2 tahun lalu. Tertuduh Gan Chi Liang, 36 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Rozilah Saleh. Pertuduhan baru itu menjadikan tertuduh berdepan 5 pertuduhan berhubung rasuah selepas dihadapkan ke Mahkamah Session Kuala Lumpur semalam. Tertuduh didakwa telah meminta rasuah sebanyak RM1.5 juta daripada Victor Goh, 38 tahun, untuk diri sendiri sebagai penolong penguasa polis Diraja Malaysia sebagai dorongan untuk menyelesaikan kes Victor yang disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Kesalahan dilakukan di sebuah bilik lokap berpusat Polis Shah Alam pukul 11 pagi pada 10 Mac 2017. Jika sabit kesalahan, tertuduh boleh didakwa mengikut Seksyen 16A-B Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 dan boleh dipenjara sehingga 20 tahun. Denda tidak kurang 5 ganda nilai suapan atau RM10,000 mengikut mana lebih tinggi dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Akta yang sama. Tarikh sebutan semula kes pada 29 April depan. Penangguhan perbicaraan kes penyelewengan dana SRC International Sdn Bhd tiada kaitan dengan kekurangan bukti. Demikian ditegaskan Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Datuk Seri Muhammad Syukri Abdul.
Menurutnya, semua bukti telah dikemukakan kepada Peguam Negara dan kini terpulang kepada mahkamah untuk menentukan proses seterusnya. Tugas SPM menyiasat dan kita telah kemukakan bukti kepada AG dan AG telah buat keputusan untuk tuduh dan kes telah dibawa ke mahkamah. Dan semalam pun mahkamah dah buat keputusan bahawa no more tangguh kes SRC. So kita tunggulah perbicaraan akan berjalan tak lama lagi. So soal ada bukti tak ada bukti nanti mahkamah akan tentukan. Beliau ditemui pemerintah selepas menghadiri majlis ikra bebas rasuah dan pelancaran kursus integriti dan rasuah di Universiti Kebangsaan Malaysia UKM Bangi. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menetapkan 3 April ini sebagai tarikh perbicaraan kes bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak berhubung 7 pertuduhan berkaitan penyelewengan dana SRC International Sdn Bhd berjumlah RM42 juta. Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali menetapkan tarikh perbicaraan tersebut. Keputusan itu dibuat selepas 2 kali penangguhan perbicaraan kes tersebut oleh Mahkamah Rayuan. Bagaimanapun, Mahkamah Persekutuan mengetepikan keputusan Mahkamah Rayuan minggu lalu yang membenarkan Najib menangguhkan perbicaraan kes berkenaan. 4 Julai tahun lalu, Najib mengaku tidak bersalah di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur atas 3 pertuduhan pecah amanah dan 1 pertuduhan menyalahgunakan jawatan berhubung dana SRC. Pada 8 Ogos tahun sama, Najib sekali lagi didakwa atas 3 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan jumlah yang sama daripada dana milik SRC. Pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 23 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 yang boleh dihukum mengikut Seksyen 24 Akta Sama memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang daripada 5 kali ganda jumlah atau nilai suapan yang menjadi hal perkara kesalahan itu jika suapan itu dapat dinilai atau berbentuk wang atau RM10,000 mengikut mana-mana lebih tinggi jika sabit kesalahan. Sukan, menjelang seminggu sebelum jelajah berbasikal Letu di Langkawi berstatus hos 2.0 memulakan kayuhannya pada 6 April depan, Petroleum Nasional Berhad Petronas tampil selaku penaja utama mengikat kerjasama dalam tempoh 3 tahun sehingga tahun 2021. Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman merakamkan penghargaan tertinggi kepada Petronas di atas kesediaan menjadi penaja utama eksklusif LTDL 2019-2021. Ini saya rasa sangat penting khususnya apabila kita nak naikkan lagi status Litu di Langkawi dan dengan Petronas menampilkan diri sebagai penaja utama, title sponsor. Ini sangat mustahak bukan hanya kerana ini akan membantu kita untuk mengembalikan zaman kegemilangan Litu di Langkawi tapi pada masa yang sama dapat memastikan bahawa lebih banyak big corporate sponsors bersama untuk membudayakan sukan berbasikal di Malaysia. Kalau kita... Sebanyak 22 pasukan dari kelompok pasukan jelajah dunia, pro-benua, benua dan pasukan kebangsaan akan beraksi pada perlumbaan yang dipertanggungjawabkan kepada Human Voyage Sdn Bhd. Perlumbaan 8 peringkat ini meliputi jarak 1,234 km akan bermula secara rasmi peringkat pertamanya di perkarangan Menara Berkembar Petronas KLCC Kuala Lumpur, Kedataran Tampin Negeri Sembilan pada 6 April depan. Sebelum ini, Petronas merupakan antara rakan penaja tradisi LTDL paling lama sejak 1997. Selaku penaja utama, Petronas memainkan peranan penting dalam memastikan penggunaan bahan api logistik LTDL dalam keadaan sempurna termasuk kenderaan pasukan keselamatan, pelumba, pegawai, pihak media, Covercatch dan keseluruhan konvoi sepanjang 8 hari perlumbaan. Peminat sukan di Malaysia boleh mengikuti siaran langsung perlumbaan selama 90 minit dan rangkuman harian selama 30 minit di saluran RTM.
kembalinya Langkawi ke dalam kalender laluan perlumbaan jelajah berbasikal terbesar di Asia Tenggara, Leto di Langkawi 2019, pastinya merupakan satu perkabaran gembira buat penduduk Tanah Masuri. Selepas tahun 2015, penduduk Langkawi kini kembali berpeluang merasai sendiri bahang kehangatan perlumbaan secara langsung. Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman melihat penganjuran LTDL 2019 yang berakhir di Pulau Langkawi mampu memberi impak yang lebih baik selepas diketepikan selama lebih 5 tahun. Malah impian ini disuarakan sendiri Perdana Menteri Malaysia Tun Dr. Mahathir Mohamad yang mahukan perlumbaan berstatus 2HC diadakan di Langkawi. Pada masa yang sama, pada hari ini kita kena ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Petronas kerana jadi penaja utama or title sponsor for di Tour di Langkawi 2019. Petronas dah memang bukan saja penggerak utama dalam dunia motorsport tetapi sekarang juga dalam dunia berbasikal, apabila kita lihat banyak rakyat Malaysia pun telah pun mengambil budaya berbasikal ini secara serius. Tambah sedikit lagi, kehadiran perlumbaan itu selama 2 hari di bumi Langkawi pastinya dinanti-nanti penduduk setempat. Malahan penggemar sukan berbasikal di sekitar pasti datang memberi sokongan bukan sahaja kepada pasukan yang bertanding tetapi pelumba-pelumba tempatan. Saingan LTDL 2019 melibatkan 22 pasukan termasuk 3 wakil Malaysia, Terengganu Cycling, TSG, Sapura Cycling dan skuad kebangsaan. Perlumbaan melibatkan 8 peringkat dijadual bermula dari Kuala Lumpur dan tamat di Langkawi. Sebagai persiapan, Persatuan Bola Keranjang Malaysia MABA menjelang Sukan SEA Filipina 2019 mengatur beberapa perlawanan kompetitif untuk pasukan lelaki dan wanita negara. Ini termasuk Piala Asia yang akan berlangsung 3 minggu sebelum temasya Sukan SEA bermula. Setiausaha bola keranjang Malaysia MABA, Sim Sin Heng berkata perubahan corak permainan yang lebih mantap pasukan lelaki dan wanita meyakinkan beliau dalam misi negara untuk merangkul pingat di temasya di Filipina nanti. Oh, memang harapan tinggi sebab saya nampak perkembangan. Saya sudah bersama bidang bola keranjang ini sudah 32 tahun. So saya nampak bila kita pernah jadi Johan, bila kita tak menang pingat dan sekarang memang ada harapan untuk pingat, menang pingat kembali. Lelaki, wanita kita mau kekal emas. Beliau ditemui ketika majlis makan malam gala di UCSI University. Seperti yang dinyatakan sebelum, skuad wanita disasarkan untuk mempertahankan pingat emas 2017 Kuala Lumpur dan skuad lelaki sekurang-kurangnya membawa pulang pingat gangsa. Ketika ini, skuad bola keranjang lelaki negara berada di Thailand menjalani perlawanan panas badan dalam Liga Bola Keranjang Thailand. Dan skuad wanita akan berlepas ke Australia bagi mengharungi 3 perlawanan persahabatan antarabangsa. Ketua Jurulatih The Red Giants B. Satyanaden tetap optimis pemain-pemainnya mampu mempamerkan aksi cemerlang dalam mencari kemenangan pertama di laman sendiri walau tanpa pemain utamanya Syahmi Safari menjelang pertemuan menentang Terengganu dalam aksi Liga Super di Stadium Shah Alam. Syahmi Safari mengalami kecederaan peha ketika membantu skuad bawah 23 negara mengikat China 2-2 dalam pusingan kelayakan kejohanan AFC. Bagaimanapun, ketiadaan pemain itu tidak akan merencatkan perancangan B. Satyanaden dalam merangka strategi baru menentang Sang Penyuk. Selangor kini dalam misi mencari kemenangan pertama di laman sendiri selepas hanya meraih 1 kemenangan dalam 6 perlawanan di Shah Alam. Anak-anak buah B. Satyanaden sebelum meraih kemenangan 3-2 menewaskan Kuala Lumpur di Stadium Ceras Kuala Lumpur. Selangor kini menduduki tangga ke-8 Liga dengan 6 mata manakala Terengganu di kedudukan ke-6 Liga dengan mengumpul 9 mata. Pelan Nasional 7 pagi berakhir di sini. Layari Facebook Berita RTM untuk pelbagai perkembangan terbaru berita tempatan dan antarabangsa. Selamat pagi Malaysia menyusul selepas ini.
Teruskan setia bersama TV1, saya Delila Kadir. Assalamualaikum dan salam hormat.